Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin menyelar tindakan PKR yang didakwa tidak bersikap telus berhubung Darul Ihsan Investment Group DEIG yang ditubuhkan bagi mengambil alih peranan Menteri Besar Incorporated MBI menguruskan pelaburan anak syarikat di bawah perbadanan itu. Tegasnya, pembangkang hanya tahu menuding jari menuduh kononnya kerajaan persekutuan tidak telus dan cuba menyembunyikan perkara sebenar terutama berhubung isu 1MDB. Sebaliknya, mereka yang melakukan tindakan sedemikian. Beliau melihat seperti ada udang di sebalik batu kerana Menteri Besar Muhammad Azmin Ali hanya membuat penjelasan apabila pendedahan dibuat. Ramai rakyat negeri Selangor dan juga rakan-rakan ahli politik daripada sama ada Barisan Nasional ataupun Pakatan sangat bimbang dengan tidak adanya ketelusan di pihak kerajaan negeri Selangor dengan tertubuhnya entiti baru DEIG ini yang akan mengurus segala aset berbilion-bilion di bawah kerajaan negeri Selangor. Sepatutnya perkara ini perlulah dibentangkan dan dibincangkan dulu dan dijelaskan apakah mekanismenya, bagaimana pemantauannya, apakah kawal selia dia, apakah governance dia dan sebagainya. Beliau yang juga Menteri Belia dan Sukan berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program Fit Malaysia Kelantan di Kompleks Jabatan Belia dan Sukan Kelantan di Panji, Kota Baru. Selasa lepas, beberapa anggota Dewan Undangan Negeri ADUN termasuk bekas Menteri Besar Selangor Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim melahirkan kebimbangan mereka terhadap ketelusan penubuhan DEIG yang akan mengambil alih peranan MBI dalam menguruskan pelaburan anak-anak syarikat di bawah pemerbadanan itu. Mengulas isu sama, Naib Presiden UMNO Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein mahu beliau Kerajaan Negeri Selangor lebih telus dalam isu DEIG. Isunya is good corporate governance. Isunya ialah transparansi dan ketelusan. Isunya ialah accountability. Jadi kalau sekiranya perkara ya di mana laporan kewangan tak boleh diaudit, cara bagaimana check and balances dalam aset yang sebegitu besar tak diperjelaskan kepada orang ramai, pihak berkenaan tak boleh menuduh orang ramai syak wasangka niat sebenarnya untuk mewujudkan entiti berkenaan. Beliau merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Shah Alam.